Okey, jadi ada mami yang tanya kalau baby batuk sesama, kita nak buat apa? So, pertama sekali, kalau baby batuk atau sesama, kita kena assess lah, kita kena check sama ada batuk atau sesama ni membahayakan baby ke tidak. So, biasanya akan tengok baby menyusu semua okey ke tidak. Kalau dia menyusu, dia susah nak bernafas ke kan. Kadang-kadang kan baby kalau hidung tersumbat kan, dia isap-isap, dia lepas, hisap lepas pasal hidung dia tak boleh bernafas. Macam tu tanda yang kita tahulah baby ni hidung tersumbat. Dan kita tengok pernafasan dia laju ke tidak. So biasanya kalau macam dia punya batuk dan sesama tu mengganggu pernafasan, baby punya pernafasan akan lebih laju. Okay. And then kalau baby macam malas menyusu atau demam, benda-benda tu semua kira memang kena bawa pergi ke klinik lah untuk doktor periksa. Tapi sekiranya baby nampak macam batuk sesama yang tak selesa sedikit, kita boleh buat benda-benda untuk kasih baby lebih selesa lah. So, antaranya memang you kena belajar macam mana nak buat percussion lah dekat belakang baby ni. Okay. So kadang tu kita dengar macam ada bunyi kahak kan, kahak dekat dia punya leher kat sini, dekat dada ni macam ada bunyi kan kadang. So what we can do is kita boleh bantu supaya kasih kahak dia tu lebih mudah untuk baby keluarkan. Pasal baby dia tak reti nak keluarkan kahak macam kita kan. So you boleh tepuk dekat belakang baby. Mandikan dia dulu, mandikan dalam air yang suam. Besen dia tu letak sikit garam, garam macam garam bukit ke atau Epsom salt ke atau magnesium flakes ke kat dalam dia punya besen dia tu kan. And then air tu biar suam sikit. Okay, mandikan baby ya, supaya dia macam masukkan, letak air tu, curahkan dekat belakang baby. Lepas dah mandi, you boleh sapu. Kalau ada chest rub, any chest rub, you boleh sapu lah, yang selamat lah dekat belakang baby ni. Okay, and then lepas tu boleh sapu dekat leher dan dekat dada dia. Okay, saya nak ajar, you boleh buat kira macam percussion dekat belakang baby. Pegang badan baby tu, kiranya macam menyengit macam ni, boleh letak dekat atas peha ke kan. And then kita buat tangan kita macam ni, and then tepuk dari atas ke bawah. Okay. Sorry, terbalik. Daripada bawah ke atas. Okay, tepuk. Tepuk lagi. Dia akan dengar bunyi kuat. Ada pernah saya buat tau. Saya buat dekat depan parents lah kan. Lepas tu parents, ui kuatnya. But then no worry, dia tak sakit pun. Bunyi je kuat pasal dia macam ni. So baby tak sakit pun, jangan risau. Benda lain yang kita boleh buat adalah, kalau memang hidung baby tersumbat, dia punya saluran hidung dia tu kecil je. Jadi benda yang kecil-kecil tu pun kalau ada bunyi tu je, ada bunyi macam kuat semacam je. Kita rasa apa benda bunyi tu kan. Kenapa macam susah baby ni nak bernafas. Tapi bila kita tengok, dia boleh je tidur, boleh je menyusu. So sebenarnya dia tak adalah sampai menyebabkan baby tak boleh bernafas. Tapi kita boleh kasih baby lebih selesa. Tapi yang kita boleh buat adalah, kita boleh drop selan water dekat dalam hidung baby. And then lepas tu kasih dia mendongak bawah sikit kepala dia, dalam seminit 2 macam tu. Kita tegakkan balik, and then kita boleh sedut. Boleh sedut pakai yang sedut bulb tu pun dah cukup dah. Kita just nak macam bantu baby macam tu kan, hembuskan hingus tu, dia tak reti. Jadi kita pun pakai bulb tu lah untuk sedutkan hingus dia. At the same time, ada certain parents, dia orang pakai Sterima. Itu pun boleh juga lah, boleh beli dekat farmasi. Spray yang untuk baby punya lah. Minyak bawang putih, yang tu pun membantu juga boleh buat sendiri minyak bawang putih tu. Nanti later ada masa nanti saya akan tunjuk video macam mana buat your own minyak bawang putih. Ada juga di pasaran benda-benda yang boleh membantu. Asalkan tidak memudaratkan baby, tak ada masalah. You boleh letak benda-benda untuk kasih baby lebih selesa. Tapi kalau rasa macam risau, boleh je bawa ke doktor, bawa ke klinik untuk doktor assess, untuk pastikan your baby memang dalam keadaan selesa. Okay, situ je, harap membantu. Bye-bye.